Ayah, blackout lagi lah rumah kita. Tak apa Haikal, jangan risau. Kawan ayah ada yang serba boleh untuk betulkan semua benda ni. Settle. Kawan ayah tu boleh ke buat kerja-kerja elektrik? Haikal pernah terbaca di media sosial Suruhanjaya Tenaga. Kita kena lantik kontraktor elektrik yang berdaftar dengan Suruhanjaya Tenaga bagi kerja-kerja elektrik ni. Ha, betul lah Haikal. Tapi macam mana nak dapatkan senarai kontraktor elektrik yang berdaftar dengan Suruhanjaya Tenaga tu? Senang je tu ayah. Layari laman sesawang www.st.gov.my dan kita boleh membuat carian berdasarkan negeri, jenis kontraktor dan maklumat orang kompeten. Pandailah anak ayah ni. Think safety, think ST. Pesanan ini dibawakan oleh Suruhanjaya Tenaga.